Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu soalan. Dia tanya macam mana nak buat scrolling text effect yang bergerak macam kat bawah tu. Kat bawah tu lah. Okey. Ini dalam OBS dan apa yang saya gunakan adalah Windows System. Di samping saya juga gunakan internal built-in microphone berserta dengan built-in webcam dalam laptop. So sebenarnya doable insyaAllah. Jadi kita lihat macam mana pada bahagian OBS. Kalau siapa yang tak biasa dengan OBS boleh berkenalan dalam tutorial kosong-kosong. Dalam ini kita punya playlist. So ini kita punya playlist untuk kami kongsikan tutorial OBS. Sila rujuk di sini. So dalam tu ada beberapa video untuk anda belajar ataupun bermula macam mana nak menggunakan OBS untuk kita buat screencasting. Screencasting tu maksudnya kita gunakan laptop kita untuk kita ambil gambar-gambar video tutorial yang biasanya berkaitan dengan komputer. Okay. So kita lihat macam mana kita nak gunakan OBS dan menambahkan feature scrolling text di sini. Seperti macam ni kan. Okay, feature scrolling text. So saya delete dulu ni item ni ataupun scrolling text ni saya delete dulu. Sebenarnya kita boleh gunakan text element di sini. So, saya cuba magnify menggunakan magnify tools. Okay, so di sini ya. Di sini. Okay, kita boleh, saya delete dulu. Okay, saya delete. Yes. Di mana tadi? Okay. Di sini. Okay, pada option di sini. So, kita boleh tambah dia punya option. Tambah option untuk kita masukkan elemen text sini. Okay, text. So OBS ni dia support text daripada direct input ataupun kita boleh gunakan input file. So contohnya kita nak display channel URL. Contohlah ini saya bagi nama baru kepada text yang kita nak sediakan. Klik OK. And then saya kecilkan sikit magnifying kita. Okay. Try. Mungkin kita boleh tambah kepada okay, so ini adalah teks input yang kita boleh masukkan. Satu, kita boleh read daripada file. Okay, read daripada file. Okay, let's say kita masukkan teks yang kita nak yang kita nak display scrolling itulah. Apa tadi? YouTube channel bit.ly/fstmobs. Contohlah, korang boleh masukkan apa-apa pun. Lepas tu kita ada option untuk okay, kita ada option untuk apa ni? Ini dia punya color of text. Kita boleh tukar kalau katakan kita nak tukar warna lain text color. Then kita boleh tukar juga dia punya background. Kalau kita nak tukar dia punya background di sini. Okay. Ataupun kita nak enhance dia punya opacity background. Kita boleh adjust di sini. Okay, ini adalah background opacity. So, yang menentukan transparency background. So, kalau kita tambah lagi maksudnya background kepada text tu akan lebih legap lah. Dan kita boleh set outline. So, outline kita lihat. Oh, sorry. Outline dia punya okay.
ada line putih pada bahagian luar teks tersebut, itu adalah outline. Okey, outline. Then kita boleh lihat lagi size of text. Mana tadi font? Oh, okey. Kita lihat font dia jap. Select font. So kita boleh, yang ini besar sangatlah. Mungkin kita boleh masukkan 100 dulu. Nanti kita adjust accordingly. Okay. Then kita klik OK. So ini adalah teks dia. Oh, satu lagi trick dia adalah letak space di sini. Ataupun di depan lah, boleh saja. So dia bila dia scrolling, dia akan ada buffer ataupun space in between lah. Okay. So kembali kepada mode yang asal. Okay. So mana tadi? Teks. Okay, ini adalah teks. Mana dia ada? Oh, kat atas ni. So kita boleh klik and drag, tarik ke bawah kalau kita nak tarik ke bawah. Kalau nak maintain kat atas, kat tengah ke lantaklah. Boleh saja. Cuma kat sini dia tak ada nampak scrolling effect. So anda kena gunakan filter pada teks. Okay, right click pada ni, option ni, ataupun right click di sini. So kita akan boleh keluarkan filter. Right click di sini. Right click pada teks kita yang nak kita scrolling kan. Lepas tu kita letak filters. Okay, kita assign filters. So create satu namanya filters. Nama dia scroll. Scroll filters. Scroll filters. Boleh nampak? Scroll filter. Click scroll. Okay, whatever it is lah. Scroll kan. Okay. And then kita akan adjust accordingly. Pada horizontal speed ni. Tu nampak dia dah bergerak dah. Okey. So bila dah bergerak ni nak laju, nak tambah, tambah laju, tambah lagi lah. So kalau nak kurangkan, boleh kurangkan. Bergantung kepada preference masing-masing lah. And then kita luaskan dia punya lebar tu supaya dia merangkumi daripada hujung kiri sampai hujung kanan lah. Okey. So kita letak dia punya limit width kat sini. Kita tukar kepada mungkin size screen. Saya try 1500. Sorry. Saya besarkan dulu. Oh, sorry. Nak besarkan guna zoom. Window button. Lepas tu tanda plus. Okay. So kat sini kita boleh and adjust. Okay. Adjust kat sini. Untuk kelajuan dia. Okay. Lepas ini adalah limit width dia. Letak 1500 ke untuk maximize kita punya, occupy kita punya screen. And then di sini. Limit height ni saya tak adjust. Terpulang pada anda kalau anda nak adjust dia punya height. Dan kita ada loop kat sini. Loop tu maksudnya unfinite loop. Dia akan keluar looping. Boleh? Okay. Then saya close di sini. Kemudian dia akan appear lah kat bawah tu. Nampak? Tapi kalau kita lihat kat sini, nampak dia 150 macam kecil sangat kan. So tukar balik. Sorry, ini 1500. Dia macam tak memenuhi ruang. So kita adjust balik filters dia. Mungkin saya boleh tambah dia punya width. Besarkan balik sekejap. Width ni mungkin 1750. Saya pun tak pasti berapa. Okay, berapa size screen saya. Klik close. Itu pun macam tak cukup lagi. Okay, adjust balik. 1918. Okay. Tak cukup kan. 1900. Okay. Lebih kurang macam tu lah. Okay. Lebih pun tak apa, no problem. Berlebihan sikit pun tak apa. 70. Okey. Terkeluar pun tak apa, yang penting dia okey, nampak tu. Dia ada dia ada hujung ke hujung lah. Saya nak buat ke hujung macam tu. So kalau kita nampak dia punya impact sekarang ni, saya rasa dia dah ada scrolling kat bawah ni. So boleh start recording lah ataupun stop recording.
Okay, so setting dah siap. Lepas tu anda boleh buat recording lah. Okay guys, thank you very much. Tolong subscribe kepada kita punya YouTube channel FSCM Quiz. Terima kasih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.